Hello guys, petang ni kita buat nasi goreng chicken ball. First, tumis bawang dalam minyak panas. Bubur cabai melaka. Bubur chicken ball. Kacau. Pecah telur. Buat dua telur. Lepas tu kacau lagi sampai dia masak. Lepas tu buat nasi. Tak buat lah. Lepas tu buat black pepper sikit. Garam sikit. Pula. Boleh soal ikan kan? Okay, siap dah nasi goreng chicken ball kita. Ni pun aku masak korang lah. Kau punya pun. Hello guys, hari ni aku nak masak nasi goreng sausage. Macam biasa, first step masuk minyak, masuk bawang, bawang putih, cabai, kacau lu sampai naik bau. Baru letak sausage. Lepas tu letak nasi. Tapi nasi sejuk lah. Jangan pakai nasi panas-panas tu. Ni ponca nasi goreng kapur adabi. Kalau apa tak orang pakai, apa pakai garam dengan black pepper lah. Lepas tu letak sayur. Siap. Sausage tu boleh lah ganti dengan benda lain. Ni pasal aku tak ada duit. Lepas tu aku pakai sausage. Hello guys, hari ni aku nak masak nasi goreng Cina. Naknya aku tak tahu siapa nama dia nasi goreng Cina. Aku rasa pasal ada halia tu kan. Tak apa cendawan. Ok, 4 bahan tu meh. Bawang merah, 2 biji, cabai, bawang putih. Halia ni kena banyak sikit lah dalam 4 inci tu. Goreng semua benda tu sampai bawang tu lembut. Cendawan banyak lagi dalam air tu. Aku buat masuk kali. Ok, pecah telur pula. Lepas tu buat masuk hero kita. Bihun yang dah direndam selama sejam. Cik dah. Buah dah nasi. Dah nak buat si goreng. Aduh. Carrot ni aku ubah sikit nak bagi ada warna. Pasal nampak macam muram. Macam hidup apa. Loh. Meluk. Okay. Tui. Ni step lah. Buah garam. Bagi secukup rasa. Buah black pepper sikit. Lepas tu pekacau sikit lagi. Siap lah. Aku ni bukan mampu kan nak letak hiasan fancy-fancy tu. Letak lah telur atas tu. Telur terbang tak? Kurang sekejap. Hello guys, hari ni aku nak masak nasi goreng kicap. Resipi ni senang sangat. Budak-budak suka, mak-mak suka pasal senang sangat masak. Okay, first, goreng bawang putih dengan bawang merah. Goreng sampai dia lembut, sampai dia naik bau. Next, kita boleh masukkan cili boh. Goreng cili boh ni sampai dia pecah minyak. Lepas tu, ambil boh lah udang. Lepas tu, ambil biar lama sikit bagi udang tu masak. Lepas tu, masuk nasi sejuk. Nasi ni aku dah letak dalam tiai, dalam sari. Masa masuk tu, omok-omok ada sikit macam ni. Lepas tu, ambil kacau bagi semua bahan. Cukup sebati. So kemudian kita masuk kicap pekat. Tapi kicap ni apa jangan buah banyak sangat. Pasal kicap ni hitam lebih. Pasal kicap daun. Daun ni aku memang tak melawak. Kicap ni memang hitam. Okay, step lah. Pecah telur yang gampang tu. Bagi dia masak sikit. Cacau sikit siap. Dan ni musim budak-budak bersunat. Apa jangan duduk jamu lah. Adik-adik apa makan mentang ni. Ada udang, ada kicap. Sekejap barang dia tak tumbuh. Apa jangan cari ruh. Annyeong haseyo guys. Hari ni kita nak buat nasi goreng kimchi. Dengar nama kimchi macam susah kan. Naknya macam masak nasi goreng kampung lah. Orang Korea pun macam kita agak. Karate, taekwondo sikit lah kimchi tu. Lepas tu goreng. Okay, jom kita mula first. Mula-mula nak mak lo. Ni gochujang dengan kimchi yang aku dapat daripada Marimogo HQ. Kalau pernah boleh tengok link kat caption. Lepas tu bawang yang aku dah potong halus dengan kimchi yang aku akan potong halus. Goreng dulu bawang besar dengan bawang putih tu sampai dia naik bau. Lepas tu letak udang halus yang aku jumpa kat pasar malam ni. RM10 sepinggan. Agak-agak udang tu dah separuh masak. Bawang pun letak kimchi dengan gochujang. Gochujang ni tak dalam satu sudu. Next kita boleh letak nasi, goreng-goreng sikit. Lepas tu masukkan minyak wijen dengan white pepper. Lepas tu kalau apa nak letak daun bawang ni letak lah. Kalau tak mahu tak apa. Aku kata dah. Resipi ni senang macam nasi goreng kampung. Tapi beza dia kampung kat Korea. Cik dah. Kalau apa nak resipi Korean fried chicken ni. Apa boleh tengok TikTok aku. Dapat video cair lah. Macam apa tak tiba pakai. Hello guys. Hari ni aku nak tunjukkan apa cara buat nasi goreng cabai kering. Cuma cabai kering dia kita pakai benda ni. Kalau apa nak tahu apa dia. Jom kita mula. First. Apa panaskan minyak sapi dalam 2 sudu. Lepas tu apa goreng bawang dalam sebiji. Kalau apa nak sedap lagi goreng lah banyak lagi. Lepas tu kita masukkan ni. Dried habanero daripada Hetza. Dia macam cabai kering tapi cabai habanero lah. Apa potong-potong basuh. Lepas tu apa tauk turi dalam periuk. Dah elok naik bau sikit. Bawang apa buah cendawan. Cendawan ni potong dulu. Next kita masukkan udang. Lepas tu apa buah lah. Sos siram, black pepper, kicap. Nak bagi dia rasa sikit. Goreng-goreng sikit. Bagi rasa tu masak dalam lauk. Bawa pun nasi. Goreng-goreng sampai nasi tu semua jadi tak berapa putih lah. Dan in case lampa penat. Nak goreng pakai satu tangan. Hampa boleh pakai sudu. Cik dah pakai sudik satu lagi. Ni aku terdesak sangat lah. Pasal tak ada sudik lah. Tu kalau hampa tak nampak tu. Aku dah letak garam. Lepas tu hampa goreng-goreng-goreng. Siap. Nak bagi nampak cantik lagi. Hampa susah udang macam ni. Macam bentuk love kan. Walaupun hang hodoh. Tak semestinya makan hang berkena hodoh kan. Cik dah.